Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, soalan saya pada nombor dua. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Saya memohon untuk menjawab pertanyaan ketiri serentak dengan pertanyaan oleh Yang Berhormat Parit pada 23 Julai, Yang Berhormat Kuala Kerau pada 1 Ogos dan Yang Berhormat Tasik Gelugor pada 6 Ogos 2018 dan Yang Berhormat Marang pada 14 Ogos 2018 kerana menyentuh isu yang sama, iaitu berkaitan kajian semula fungsi dan peranan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia iaitu JAKIM. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, kerajaan amat memandang serius akan keberadaan ataupun kewujudan dan kepentingan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam struktur pentadbiran Kerajaan Persekutuan. Justru kerajaan tidak berhasrat untuk membubarkan JAKIM. Namun, peranan, fungsi dan struktur JAKIM akan dikaji semula bagi memperkasa kedudukannya sebagai agensi Islam, agensi agama di peringkat persekutuan. Dalam erti kata lain, kita ingin menjadikan JAKIM lebih efektif dan lebih efisien dan lebih diperkasakan. Dalam hal ini, usaha ke arah memperkasa dan memertabatkan Islam dari semua sudut sentiasa diberi keutamaan oleh kerajaan menerusi gerak kerja yang berterusan dan komprehensif. Ini adalah selaras dengan perkara 3-1 Perlembagaan Persekutuan yang menjanjikan yang menetapkan Islam sebagai agama bagi persekutuan. Tetapi di masa yang sama menjanjikan bahawa agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian dalam persekutuan. Ia juga selaras dengan peruntukan-peruntukan lain yang menjamin kedudukan istimewa agama Islam di bawah Perlembagaan Persekutuan, khususnya sumpah yang di-Pertuan Agong di bawah Perkara 37 dan jadual keempat Perlembagaan Persekutuan untuk memelihara agama Islam pada setiap masa. Manakala berhubung isu pemberian dana awam bagi tujuan pembangunan Islam, perkara ini juga adalah selari dengan perkara 12.2 Perlembagaan Persekutuan yang membenarkan persekutuan atau negeri untuk menubuhkan, menyelenggara, membantu ya, dan menyelenggarakan institusi Islam dan apa jua perbelanjaan ke arah itu. Datuk Yang Dipertua, berkenaan isu yang menyentuh sensitiviti umat Islam pula, kerajaan sentiasa peka terhadap sebarang usaha yang menghina agama Islam dan menyentuh sensitiviti umat Islam. Secara umumnya, kebenaran menganjurkan mana-mana program adalah tertakluk kepada peraturan di bawah pihak berkuasa negeri, khususnya pihak berkuasa tempatan, manakala bagi program berkaitan Islam, sewajarnya mendapat pandangan daripada pihak berkuasa agama negeri. Sebagai langkah untuk membendung dan mencegah berlakunya perkara-perkara yang menjentuh sensitiviti umat Islam, beberapa inisiatif telah dan sedang diambil. Antaranya seperti berikut. Memantapkan penyelarasan antara agensi-agensi berkaitan bagi menggunakan peruntukan sedia ada di bawah bidang kuasa masing-masing, khususnya dalam meluluskan pelaksanaan program. Kedua, mengadakan program-program penjelasan dan kempen bagi menjelaskan dan menasihati orang awam untuk tidak menganjurkan program yang menyentuh sensitiviti umat Islam serta menghindari sebarang program yang bercanggah dengan ajaran Islam. Tiga, memantau kumpulan dan individu yang didapati cenderung untuk menganjurkan program-program sebegini. Dan empat, mengambil langkah penguatkuasaan sekiranya perkara tersebut dianggap menghina agama dan melanggar mana-mana peruntukan undang-undang yang berkuatkuasa. Sekian, terima kasih Tuan Dipertua. Soalan tambahan, Ketua, silakan. Terima kasih Tuan Dipertua. Soalan tambahan saya ialah, baru-baru ini menteri yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal agama di Jabatan Perdana Menteri telah mengeluarkan satu kenyataan dalam satu ucapan resmi
untuk menghuraikan tanggungjawab menjaga agama dalam konteks JAKIM dan JPM itu di bawah prinsip Hifz al-Din ditafsirkan sebagai menjaga semua agama. Dan Yang Berhormat Menteri telah memberikan alasan berdasarkan kepada prinsip Islam rahmatan lil alamin. Kenyataan, adakah Yang Berhormat sedar kenyataan ini memberikan implikasi yang sangat besar? Kerana rahmatan lil alamin itu berpunca daripada ayat wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin, yang merujuk khusus tidaklah aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat bagi seluruh alam dalam konteks membawa Islam. Jadi saya ingin bertanya, kerana sekiranya menteri berpegang pada konsep yang sedemikian dan condong ke arah pluralism, ini sangat berbahaya. Jadi soalan saya, apakah ucapan Yang Berhormat Menteri itu yang bercanggah dengan semua tafsiran ulama mutabar tentang Hifz al-Din ini? Apakah pendirian kerajaan dan tidakkah kenyataan itu perlu ditarik balik atas kurang-kurangnya diberikan penjelasan supaya tidak mengelirukan umat Islam? Terima kasih Yang Berhormat Ketiri. Tuan Yang di-Pertua, saya kira kenyataan Yang Berhormat Menteri telah pun diputarbelitkan oleh media. Sebab Hifz al-Din yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri di dalam ucapan beliau jelas menggariskan bahawa kita harus menjaga agama, tetapi di masa yang sama harus berlaku engagement dengan agama-agama lain. Kerana sebelum ini Yang Berhormat Ketiri, agama Islam itu seolah-olah menyisihkan agama lain. Di dalam kita menjaga Yang Berhormat Ketiri, tapi Yang Berhormat, itu bukan Hifz al-Din. Saya belum itu siap. Bukan Hifz al-Din. Konsep toleransi agama bukan Hifz al-Din. Saya belum habis lagi Yang Berhormat Ketiri. Jadi yang saya faham apa yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri pada ketika itu ialah memang untuk menjaga agama dan untuk memastikan bahawa orang bukan Islam dan seluruh orang Islam dapat mengamalkan agama Islam. Dan di masa yang sama, yang bukan Islam dapat rasa bahawa Islam ya tidak mengukat kedudukan mereka. Dalam pada itu, secara indirect menjaga agama Islam ya daripada disilap tafsir dan disilap faham oleh golongan ataupun orang-orang bukan Islam. Itu yang saya faham daripada apa yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri dalam Hifz al-Din itu. Terima kasih Yang Berhormat Ketiri. Betul baru Yang Berhormat. Kebangkeran Yang Berhormat. Saya silakan Hulu Langat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dikasihi Datuk Yang di-Pertua, Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya ingin merujuk kepada sebuah institut kajian strategik Islam Malaysia, IKSIM, yang ditubuhkan untuk menunaikan hasrat dan aspirasi umat Islam bagi mewujudkan sebuah institut pemikiran yang bebas, khususnya dalam agenda memelihara kedaulatan Raja-Raja Melayu serta kedaulatan Islam sebagai agama persekutuan. Dan pertubuhan ataupun penubuhan IKSIM ini sebagai sebuah badan yang ditubuhkan di bawah perkenan Majlis Raja-Raja serta bebas daripada pengaruh politik kepartian. Tetapi apa yang telah berlaku, kami dapati bahawa IKSIM menjadi satu sarang untuk kepentingan sebuah parti politik menyerang parti pembangkang pada penggal yang lepas. Dan penyalahgunaan duit yang diberikan kepada institut ini sangat menakutkan, dan kita boleh terbuktikan dengan slide-slide ceramah-ceramah mereka di sana sini. Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, apakah pendirian kerajaan terhadap Institut Kajian Strategik Islam Malaysia ini selepas berlakunya perubahan kerajaan pada hari ini? Dan yang keduanya, saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah Yang Berhormat Timbalan Menteri memahami apa yang dimaksudkan oleh menteri itu ialah Hifz al-Din adalah sebahagian daripada kita menjaga maqasid syariah, dan di dalamnya ada satu lagi istilah Hifz al-Tadayun. Hifz al-Din memelihara agama itu sendiri, dan perbahasan di bawah Hifz al-Din adalah perbahasan Hifz al-Tadayun, iaitu memelihara
kebebasan seluruh penduduk dunia ini memilih agama mereka dan menjaga kepentingan agama mereka supaya tidak merosakkan berlaku peperangan, perpecahan dan sebagainya. Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Ulu Langat. Dua soalan tu Tuan Yang Dipertua. Berkenaan dengan IKSIM ya. Tuan Yang Dipertua, IKSIM ini kita sedar dan kita faham berkenaan dengan fungsi penubuhan IKSIM. Dan sejak kemasukan kami ke dalam jabatan di bawah Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, IKSIM tidak pernah menunjukkan wajah mereka. Saya ingin maklumkan di sini Yang Berhormat Ulu Langat bahawa IKSIM sedang dikaji semula dan kita tahu bahawa ianya ditubuhkan di bawah syarikat sebagai syarikat swasta. Namun kita sedang kaji dengan detail dan malah permohonan mereka untuk jumlah dana pun kita bekukan sekarang ini. Kita tidak luluskan sehinggalah kita bersihkan dan nilai semula kedudukan mereka sama ada kita nak tukar lembaga, kita nak teruskan atau kita nak bubarkan. Terima kasih Ulu Langat. Yang berkenaan dengan soalan kedua itu, saya setuju. Sebab itu saya kata daripada awal tadi bahawa kenyataan Yang Berhormat Menteri memang sengaja diputarbelitkan supaya seolah-olah kami dalam Pakatan Harapan tidak mengiktiraf, tidak memelindungi agama Islam. Sebab saya tegaskan di sini bahawa hak orang Islam dan kedaulatan Islam itu kita akan junjung dan kita akan jaga sebaiknya. Di masa yang sama, hak orang bukan Islam juga kita akan pastikan terbela. Terima kasih. Satu lagi, Yang Berhormat. Untuk berlaku adil, sebab tadi terdapat dua soalan dalam satu, jadi saya jemput Kubang Krian. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Isu yang berlaku ini sebagaimana yang sebut oleh Ketarih, bukan isu yang kecil. Ya. Jangan lari daripada topik asal. Topik asal ialah terjemahan kepada istilah Hifzuddin. Kalau kita belajar kaedah bahasa Arab, istilah ad-din ialah hanya merujuk kepada Islam, bukan agama lain. Adapun istilah yang cuba diketengahkan oleh Langat soal Hifzul Adyan melalui agama, memang dijamin dalam pembagian persekutuan. Tak timbul masalah. Isu kita sekarang ialah mesti penghuraian dia menepati kaedah yang telah disepakati oleh para ulama. Dan setuju, saya setuju dengan Ketarih bahawa menteri berkenaan harus membuat pembetulan atau melihat balik. Ya, sebab isunya, implikasi kepada istilah ini sangat besar dalam konteks negara. Terima kasih. Terima kasih. Apa soalannya Yang Berhormat? Soalannya ialah perlu penjelasan dan saya mohon supaya kenyataan itu diperbetulkan dan jawapan jawapan harus jelas terhadap pembetulan tersebut. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, saya faham apa yang dimaksudkan oleh Kubang Krian sebab saya rasa memang portfolio kami ini sentiasa under attack dan sentiasa dicari kesilapannya. Yang Berhormat Kubang Krian. Nalah jawab macam tu menteri. Yang Berhormat Kubang Krian. Prasangka buruk. Yang Berhormat Kubang Krian. Ikut aturan. Saya apabila seorang Yang Berhormat bangun untuk menjawab, yang lain diam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, soalan saya pada nombor dua. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya memohon untuk menjawab pertanyaan Ketarih serentak dengan pertanyaan oleh Yang Berhormat Parit pada 23 Julai, Yang Berhormat Kuala Kerau pada 1 Ogos dan Yang Berhormat Tasik Gelugur pada 6 Ogos 2018 dan Yang Berhormat Marang pada 14 Ogos 2018 kerana menyentuh isu yang sama iaitu berkaitan kajian semula fungsi dan peranan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia iaitu JAKIM. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, kerajaan amat memandang serius akan keberadaan ataupun kewujudan dan kepentingan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam struktur pentadbiran kerajaan persekutuan. Justru kerajaan tidak berhasrat untuk membubarkan JAKIM. Namun, peranan, fungsi dan struktur JAKIM
akan dikaji semula bagi memperkasa kedudukannya sebagai agensi Islam, agensi agama di peringkat persekutuan. Dalam erti kata lain, kita ingin menjadikan JAKIM lebih efektif dan lebih efisien dan lebih diperkasakan. Dalam hal ini, usaha ke arah memperkasa dan memertabatkan Islam dari semua sudut sentiasa diberi keutamaan oleh kerajaan menerusi gerak kerja yang berterusan dan komprehensif. Ini adalah selaras dengan perkara 3-1 Perlembagaan Persekutuan yang menjanjikan yang menetapkan Islam sebagai agama bagi persekutuan. Tetapi di masa yang sama menjanjikan bahawa agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian dalam persekutuan. Ia juga selaras dengan peruntukan-peruntukan lain yang menjamin kedudukan istimewa agama Islam di bawah Perlembagaan Persekutuan, khususnya Sumpah yang di-Pertuan Agong di bawah Perkara 37 dan jadual keempat Perlembagaan Persekutuan untuk memelihara agama Islam pada setiap masa. Manakala berhubung isu pemberian dana awam bagi tujuan pembangunan Islam, perkara ini juga adalah selari dengan Perkara 12.2 Perlembagaan Persekutuan yang membenarkan persekutuan atau negeri untuk menubuhkan, menyelenggara, membantu ya, dan menyelenggarakan institusi Islam dan apa jua perbelanjaan ke arah itu. Datuk Yang di-Pertua, berkenaan isu yang menyentuh sensitiviti umat Islam pula, kerajaan sentiasa peka terhadap sebarang usaha yang menghina agama Islam dan menyentuh sensitiviti umat Islam. Secara umumnya, kebenaran menganjurkan mana-mana program adalah tertakluk kepada peraturan di bawah pihak berkuasa negeri, khususnya pihak berkuasa tempatan, manakala bagi program berkaitan Islam, sewajarnya mendapat pandangan daripada pihak berkuasa agama negeri. Sebagai langkah untuk membendung dan mencegah berlakunya perkara-perkara yang menyentuh sensitiviti umat Islam, beberapa inisiatif telah dan sedang diambil. Antaranya seperti berikut. Memantapkan penyelarasan antara agensi-agensi berkaitan bagi menggunakan peruntukan sedia ada di bawah bidang kuasa masing-masing, khususnya dalam meluluskan pelaksanaan program. Kedua, mengadakan program-program penjelasan dan kempen bagi menjelaskan dan menasihati orang awam untuk tidak menganjurkan program yang menyentuh sensitiviti umat Islam serta menghindari sebarang program yang bercanggah dengan ajaran Islam. Tiga, memantau kumpulan dan individu yang didapati cenderung untuk menganjurkan program-program sebegini. Dan empat, mengambil langkah penguatkuasaan sekiranya perkara tersebut dianggap menghina agama dan melanggar mana-mana peruntukan undang-undang yang berkuatkuasa. Sekian, terima kasih Tuan di-Pertua. Soalan tambahan, Ketua, silakan. Terima kasih Tuan di-Pertua. Soalan tambahan saya ialah, baru-baru ini menteri yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal agama di Jabatan Perdana Menteri telah mengeluarkan satu kenyataan dalam satu ucapan resmi untuk menghuraikan tanggungjawab menjaga agama dalam konteks JAKIM dan JPM itu di bawah prinsip Hifz al-Din, ditafsirkan sebagai menjaga semua agama. Dan Yang Berhormat Menteri telah memberikan alasan berdasarkan kepada prinsip Islam rahmatan lil alamin. Kenyataan, adakah Yang Berhormat sedar kenyataan ini memberikan implikasi yang sangat besar? Kerana rahmatan lil alamin itu berpunca daripada ayat wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin yang merujuk khusus, tidaklah aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat bagi seluruh alam dalam konteks membawa Islam. Jadi saya ingin bertanya, kerana sekiranya menteri berpegang pada konsep yang sedemikian dan condong ke arah pluralism, ini sangat berbahaya. Jadi soalan saya, apakah ucapan Yang Berhormat Menteri itu yang bercanggah dengan semua tafsiran ulama' mutabar tentang Hizaddin ini,
apakah pendirian kerajaan dan tidakkah kenyataan itu perlu ditarik balik atas kurang-kurangnya diberikan penjelasan supaya tidak mengelirukan umat Islam. Terima kasih Yang Berhormat Ketiri, Tuan Yang di-Pertua. Saya kira kenyataan Yang Berhormat Menteri telah pun diputarbelitkan oleh media. Sebab Hifzuddin yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri di dalam ucapan beliau jelas menggariskan bahawa kita harus menjaga agama, tetapi di masa yang sama harus berlaku engagement dengan agama-agama lain. Kerana sebelum ini Yang Berhormat Ketiri, agama Islam itu seolah-olah menyisihkan agama lain. Di dalam kita menjaga Yang Berhormat Ketiri, tapi Yang Berhormat, itu bukan Hizaddin. Saya belum. Itu bukan Hizaddin. Konsep toleransi agama bukan Hizaddin. Saya belum habis lagi Yang Berhormat Ketiri. Jadi yang saya faham apa yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri pada ketika itu ialah memang untuk menjaga agama dan untuk memastikan bahawa orang bukan Islam dan seluruh orang Islam dapat mengamalkan agama Islam. Dan di masa yang sama, yang bukan Islam dapat rasa bahawa Islam ya tidak mengukat kedudukan mereka. Dalam pada itu, secara indirect menjaga agama Islam. Ya, daripada disilap tafsir dan disilap faham oleh golongan ataupun orang-orang bukan Islam. Itu yang saya faham daripada apa yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri dalam Hifzuddin itu. Terima kasih Yang Berhormat Ketiri. Ketua Baru Yang Berhormat. Kebangkeran Yang Berhormat. Saya silakan Hulu Langat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dikasihi Datuk Yang di-Pertua, Yang Berhormat Timbalan Menteri, saya ingin merujuk kepada sebuah institut kajian strategik Islam Malaysia, IKSIM, yang ditubuhkan untuk menunaikan hasrat dan aspirasi umat Islam bagi mewujudkan sebuah institut pemikiran yang bebas, khususnya dalam agenda memelihara kedaulatan Raja-Raja Melayu serta kedaulatan Islam sebagai agama persekutuan. Dan pertubuhan ataupun penubuhan IKSIM ini sebagai sebuah badan yang ditubuhkan di bawah perkenan Majlis Raja-Raja serta bebas daripada pengaruh politik kepartian. Tetapi apa yang telah berlaku, kami dapati bahawa IKSIM menjadi satu sarang untuk kepentingan sebuah parti politik menyerang parti pembangkang pada penggal yang lepas. Dan penyalahgunaan duit yang diberikan kepada institut ini sangat menakutkan, dan kita boleh terbuktikan dengan slide-slide ceramah-ceramah mereka di sana sini. Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, apakah pendirian kerajaan terhadap Institut Kajian Strategik Islam Malaysia ini selepas berlakunya perubahan kerajaan pada hari ini? Dan yang keduanya, saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah Yang Berhormat Timbalan Menteri memahami apa yang dimaksudkan oleh menteri itu ialah Hifzuddin adalah sebahagian daripada kita menjaga maqasid syariah, dan di dalamnya ada satu lagi istilah Hifzud Tadayun. Hifzuddin memelihara agama itu sendiri, dan perbahasan di bawah Hifzuddin adalah perbahasan Hifzud Tadayun, iaitu memelihara kebebasan seluruh penduduk dunia ini memilih agama mereka dan menjaga kepentingan agama mereka supaya tidak merosakkan, berlaku peperangan, perpecahan dan sebagainya. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Ulu Langat. Dua soalan tu Tuan Yang di-Pertua. Berkenaan dengan IKSIM ya. Tuan Yang di-Pertua, IKSIM ini kita sedar dan kita faham berkenaan dengan fungsi penubuhan IKSIM. Dan sejak kemasukan kami ke dalam jabatan di bawah Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, IKSIM tidak pernah menunjukkan wajah mereka. Saya ingin maklumkan di sini Yang Berhormat Ulu Langat bahawa IKSIM sedang dikaji semula, dan kita tahu bahawa ianya ditubuhkan di bawah syarikat sebagai syarikat swasta. Namun kita sedang kaji dengan detail, dan malah permohonan mereka untuk jumlah dana pun kita bekukan sekarang ini. Kita tidak luluskan sehinggalah kita bersihkan dan nilai semula kedudukan mereka, sama ada kita nak tukar lembaga, kita nak teruskan atau kita nak bubarkan. Terima kasih Ulangat. Yang berkenaan dengan soalan kedua itu, saya setuju
Sebab itu saya kata daripada awal tadi bahawa kenyataan yang berhormat menteri memang sengaja diputarbelitkan supaya seolah-olah kami dalam Pakatan Harapan tidak mengiktiraf, tidak memelindungi agama Islam. Sebab saya tegaskan di sini bahawa hak orang Islam dan kedaulatan Islam itu kita akan junjung dan kita akan jaga sebaiknya. Di masa yang sama, hak orang bukan Islam juga kita akan pastikan terbela. Terima kasih. Satu lagi, Muhammad. Untuk berlaku adil, sebab tadi terdapat dua soalan dalam satu, jadi saya jemput Kubang Krian. Terima kasih, Tuan Ketua. Isu yang berlaku ini sebagaimana yang sebut oleh Ketarih, bukan isu yang kecil. Jangan lari daripada topik asal. Topik asal ialah terjemahan kepada istilah Hifzuddin. Kalau kita belajar kaedah bahasa Arab, istilah ad-din ialah hanya merujuk kepada Islam, bukan agama lain. Adapun istilah yang cuba diketengahkan ulangat soal hifzul adyan melalui agama memang dijamin dalam pembagian persekutuan. Tak timbul masalah. Isu kita sekarang ialah mesti penghuraian dia menepati kaedah yang telah disepakati oleh para ulama. Dan setuju, saya setuju dengan Ketarih bahawa menteri berkenaan harus membuat pembetulan atau melihat balik. Ya, sebab isunya, implikasi kepada istilah ini sangat besar dalam konteks negara. Terima kasih. Terima kasih. Apa soalannya, Yang Berhormat? Soalannya ialah perlu penjelasan dan saya mohon supaya kenyataan itu diperbetulkan dan jawapan jawapan harus jelas terhadap pembetulan tersebut. Terima kasih. Tuan Yang Berhormat, saya faham apa yang dimaksudkan oleh Kubang Krian sebab saya rasa memang portfolio kami ini sentiasa under attack dan sentiasa dicari kesilapannya. Yang Berhormat Kubang Krian. Janganlah jawab macam tu, Menteri. Yang Berhormat Kubang Krian. Prasangka buruk. Yang Berhormat Kubang Krian. Ikut aturan. Apabila seorang Yang Berhormat bangun untuk menjawab, yang lain diamlah. Ya? Yang Berhormat Kubang Krian. Ya, silakan. Saya yakin bahawa Yang Berhormat Menteri dan portfolio kami yang menjaga hal ehwal Islam amat terbuka kepada semua bentuk dialog dan semua bentuk engagement. Silalah, kita bersedia untuk forum, dialog, engage dalam apa saja platform. InsyaAllah, dipersilakan. Terima kasih Yang Berhormat Kubang Krian.